aku rasa terkilan eh, dengan benda ni kan. Dan orang dah bekerja kan, orang dah mengeluarkan titik peluh dia, mengeluarkan uang saku dia nak bikin filem kan. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kita jumpa lagi hari ini dalam Sembang Besi Daily. Okey, apa yang aku nak sembang hari ini adalah berkenaan satu post dalam Facebook yang jadi viral di antara pembikin-pembikin filem adalah post tentang satu filem yang dihasilkan oleh seorang pembikin filem yang sebelum ni telah membuat satu filem yang baik bertajuk Reza. Dan dia meneruskan perancangan dia untuk membuat satu filem yang diberi tajuk Hidup Kembali. Okey. So, pembikin filem ni telah dikatakan pembikin filem ni telah memberitahu kepada pihak media bahawa pembikinan filem Hidup Kembali ini semakin sukar kerana telah berlaku pembaharuan dasar dalam perbadanan kemajuan filem nasional. Okey, pembaharuan dasar tersebut dikatakan telah mensyaratkan sesebuah filem perlu disiapkan terlebih dahulu sebelum menerima grant, dan ini sedikit sebanyak memberi kepayahan dan kesukaran kepada beliau untuk menyiapkan filem tersebut. Okey, secara logiknya kalau diikutkan daripada apa yang ditulis oleh media, karya itu telah diluluskan selepas pembentangan idea dilakukan di Finas. Tapi apabila skrip dan pra-produksi nak dimulai, saya nak mengatakan peraturan sudah berbeza. Macam mana boleh macam tu? Aduh, mahal. Do you know how to manage a project tak? Finas, come on. Okay, aku tak boleh brain lah benda ni. Dan Finas juga dikatakan telah menetapkan iaitu seorang sutradara wajib menyiapkan karya tersebut terlebih dahulu sebelum geran diberikan. Okey, kalau permohonan dana filem telah diluluskan, jadi pada waktu pilihan raya umum yang lepas dikatakan berlaku perubahan kerajaan dan dasar pun berubah. Aku rasa macam tidak adil. Tapi dia sebenarnya adalah satu cabaran kepada pembikin filem di mana inilah yang membuatkan pembikin filem itu akan membikin satu filem yang baik. Dan aku percaya pembikin filem Hidup Kembali ini mempunyai perancangan bagaimana nak meneruskan pembikinan filem Hidup Kembali. Dan aku mendoakan pembikin filem Hidup Kembali ini dapat dapat membikin dan berjaya menyiapkan filem Hidup Kembali ini. Okay, kerana berdasarkan daripada track record filem sebelum ini yang dibuat, yang diberi tajuk Reza, filem tersebut banyak masuk festival dan memenangi banyak award festival-festival di luar. Namun dalam negara filem tersebut dipandang sepi, sendu. Ya, jadi bila berlaku perkara-perkara begini, aku rasakan ia satu cabaran terhadap pembikin filem kan, walaupun banyak benda yang sekarang ni dasar-dasar pemikiran filem di skim wajib tayang yang rasa tak langsung memberi bantuan pada pembikin filem kan, banyak. Dan aku rasa dana yang lebih baik banyak tu patut disalurkan kepada usahawan-usahawan baru untuk buat satu rumah wayang yang boleh support pembikin filem, tempatan penayangan filem. Kemudian banyak benda yang boleh dilakukan terutama kepada pembikin filem pertama. Okey, dana perlu ada, perlu disiapkan untuk pembikin filem pertama memulakan karier mereka sebagai seorang pembikin filem. Ini benda yang aku tak faham. Dana-dana yang ada ni semua akan diberikan kepada penyambung-penyambung, kepada penyambung-penyambung yang telah ada track record
yang buruk lah kan cerita. Bikin filem tak apa-apa kan. Aku macam tak ada brain lah. Kan dan... Aduh. Macam aku cakap kan, kita nak ubah sesuatu, kita kena ubah diri kita dulu lah. Jadi, apa yang dibuat oleh Kementerian Komunikasi dan Multimedia ni bagi aku sangat-sangat mungkin terlalu cepat nak mengubah dasar. Dan FINAS ni macam biasa lah, dia orang ni hanya bekerja kan, makan gaji kan. Kalau tak kerja, tak ada gaji. Jadi, pasal dah ikut kan, masing-masing. Minta maaf lah orang-orang di FINAS, pasal cakap lah dasarkan pengalaman kan. Pengalaman aku rasa sekarang ramai orang baru FINAS yang mungkin ada dua-tiga yang lama yang mungkin faham kan. Tapi, apapun, all the best pada Puan Tunku Mona, okay, terhadap projek pembikinan filem beliau bertajuk Hidup Kembali, dan teruskan istiqamah dengan perjuangan. Saya rasa ini adalah cabaran paling besar dalam karier Puan. Jadi saya akan doakan kejayaan Hidup Kembali seperti filem Lenoir. Okey, akhir kata kita cut short, keep it simple. Kalau korang suka dengan apa yang aku buat ni, korang boleh subscribe channel ni, korang boleh klik thumbs up, jangan klik thumbs down, korang boleh share channel ni pada rakan-rakan korang. Okey, aku dalam misi 1K subscriber. Okey, akhir kata, salut opera juga.